Okey. Kenapa sikit sangat ni? Belum tak ramai lagi ni yang masuk ni. F4P4 ni dah ada ke dalam ni? Ada ke F4P4? Macam tak ada budak-budak F4P4 dalam ni. Baru 24 orang je. Ibu Sen. Ibu Sen ber. Mana budak F4P4 ni? H2P4 ni tak ada lagi kan? Ada. Tak ada dah? Okay. Okay, so hari ni saya nak terus sambung chapter ni sebab kita kalau we will look at back, kita kena laju sebenarnya because tengok balik dekat this one, you akan ada UPS 2 this one. UPS 2. Okay. So kita dah UPS 2 dah settle right. So kita akan ada UPS 3 So UPS 3 is topic 7 and 8. So topik yang you tengah belajar sekarang and 8. So kalau you tengok 8 ni dia adalah sampai sini. 8 ni banyak juga ni. So that's why kita kena laju. Sepatutnya after Deepawali ni dah settle chapter 7. Rasanya macam banyak tak settle lagi. Okay dah. So saya terus masuk kepada ni this one. Mana ni? Okay, saya masuk tutorial. Sebab you dah habis dah belajar yang pasal this one. Saya masuk kepada tutorial 7.1 until 7.3. Sebab 7.4 tak masuk lagi. Kelas H2P4 dah masuk dah tadi. Dia orang boleh buat sikit lah. Okay. So saya terus masuk ni sebab nak kena laju ni. Okay, pertama sekali you need to explain HHM. When they're talking about explain HHM, mesti ada formula A directly proportional with displacement in opposite direction. So to make it equation A equals to negative omega squared Y. So ini equation yang kena adalah untuk buktikan dia obey HHM. And then we need to apply displacement equation Y equal to A sin omega T. Okay, what happen when A is sin, meaning dia start daripada equilibrium. And then you need to derive and use. Yang ni yang kita lama sikit lah, derive dekat velocity, R cos omega T or plus minus omega square root A squared minus Y squared. The next one, derive acceleration, we will get R squared, negative R squared sin omega T or equals to negative omega squared Y. And then kinetic energy, you need to know the derivation and also the U. Okay, and then you need to emphasize the relationship between energy and amplitude. Itu adalah daripada graph nanti, selalunya dia bagi graph. So you need to know lah the apply equation untuk cari velocity, acceleration, kinetic energy and potential energy. Okay, the next one kita akan ada the graph. So kita ada graph Y against T, V against T, acceleration against T. The graph is depend on sine or cos. If sine is start from 0, if cos is start from the maximum or minimum. Graph energy adalah graf mangkuk ayun tu lah. Saya dah ajar kat semua orang graf mangkuk ayun. So ingat baliklah graf mangkuk tu. So mangkuk tu adalah U, tutup tu adalah K, penutup dia adalah total energy. The next one adalah use only So use period. So kita ada dua formula period iaitu Mach and also LG. Okay, when to use Mach? Mach when the question is about spring. When to use LG? When the question is about pendulum. So for B and C tak ada lah. So because that one is an experiment. Okay, saya terus masuk soalan tutorial. Hari ni buat tutorial. Habiskan. Okay, objective question. Define simple harmonic motion. So what is simple harmonic motion? Predict motion without loss of energy where the acceleration is inversely proportional to displacement. Inversely ke? Bukan dia directly ke?
So salah. So dia adalah A, directly proportional to displacement but in opposite direction. So jawapan dia adalah C ke D? Same direction. Yang ini opposite C. direction. Yes. So jawapan dia adalah C. C. Alright, number 2. Which of the following statement is true about magnitude and acceleration undergoes simple harmonic motion? So A is always directly proportional to Y but in opposite direction. So acceleration is directly proportional velocity, tak ada velocity, directly proportional with displacement. So jawapan dia adalah C lah, C juga. Alright, so number 3, a 5 kg ball is compressed at the high end of the spring undergoes simple harmonic motion. Which are position the speed is maximum? So apa formula speed? V max adalah equals to out. So out mana? So masa kat mana yang berlaku? Dekat highest lah. Mana highest? Ini start. Ini equilibrium. Ini lowest. Lowest kan madam? Ya sebab dia mesti dekat amplitude. So jawapan dia adalah C. Sebab start ni kita tak tahu dia ada maksimum ke ataupun ni. Jawapan apa? C Jawapan apa? Nombor 3. Jawapan dia B. B. Formula dia adalah AU. Sekejap. Bersemula. Dia adalah V sama dengan plus minus omega square root A squared minus Y squared. So, Y ni nak tentukan dia berada di mana. Mesti dekat equilibrium lah. Sebab kalau dia dekat maximum, so dia akan jadi V equals to plus minus omega square root A squared minus A squared. So yang ini akan dapat 0. So yang itu yang awak akan dapat V adalah 0. Tapi kalau you guna formula V equals to plus minus omega square root A squared minus Y squared, whereas your Y adalah in equilibrium 0. So you akan dapat balik AU lah. Sebab kita memang nak dapat AU. So maksimum adalah bila dia dekat AU. So to make it dapat AU, your Y adalah kena 0. Sebab apa? Bila your Y you adalah 0, so you akan dapat plus minus omega square root A squared minus 0. 0 squared. So you akan dapat V equals to plus minus omega square root. So dapat AU. So jawapan dia B lah, equilibrium. Mesti equilibrium. So jawapan dia Baik. Okay, number 4. For particle undergo simple harmonic motion, which are the following graph represent velocity against time when the body initially at maximum amplitude? Maximum negative amplitude ke maximum amplitude ni? Okay, so dia beritahu you formula dia Y adalah bila body initially at maximum. So dia adalah graph cos. Sekarang ni I tak tahu dia cos positif ke cos negatif. Tapi kalau you dapat V, dia akan jadi AU, cos akan jadi negatif sin omega T. So inilah graf dia, iaitu graf dia akan jadi negatif AU. So jawapan dia sama ada yang ini negatif A ke ataupun E. Kalau dia negatif, dia adalah negatif A cos omega T. So V you akan dapat AU sin omega T. So negatif dia akan jadi positif balik lah. Apa maksud tu? Negatif ke apa tu? Negatif Negatif kat sebelah sini. Ni adalah negatif ke bukan? Ke tak ada negatif? Ke ni sama dengan ni apa ni? Saya rasa macam tunjuk A tu je kot. Ni sama dengan ni. Patutnya tak boleh letak negatif ni. Sama dengan A. Tukarlah sama dengan A. So dia adalah jawapan dia sin tapi dia negatif. So jawapan dia adalah C. Betul ke jawapan dia C? Kan? Jawapan dia A. So Jawapan dia A. Oh
Oh, kalau jawapan dia A ni betul-betul negatif lah ni. Ah, Ini negatif. This one adalah negatif. So yang ni kita pakai yang belakang ni. So jawapan dia A. So negatif A. So negatif tu aduh. Itulah kena be careful lah ni. Maksud dia adalah negatif. So maksudnya dia duduk dekat belah kanan. Belah kiri. So dia berada di belah kiri. Y equals to negatif A. So dia adalah negatif A cos omega T. Cos akan tukar jadi sin. But since dia cos dia akan jadi negatif. So negatif dia akan jadi positif lah. So that's why your answer adalah A. Okay. Boleh? boleh madam. Alright, question number 5. Which are the following represent the graph energy against displacement? So ini adalah graf mangkuk ayun. Okay, mana graf dia? A. So ini senang gila lah graf mangkuk ayun. Okay, settled. Alright, kita masuk question number 5. The displacement particle undergoes simple harmonic motion is given by y equals to 8 sin 4 pi t, where y measure in meter, t in second. So what the first thing we need to do bila nampak soalan macam ni, write down balik. General equation. 8 sin 4 pi t, and then bawah dia letak general equation omega t. So this is your A, this is your omega. So the first question, they ask you to find amplitude. Senang gila lah. So jawapan dia 8. Ramai ke buat 8? Salah. Mesti ada unit 8 meter. In physics kena ada unit je 8 meter. Okay, number B, they ask you angular velocity omega. So 4 pi. Terus ambil je. Unit rad as negative 1. Number C, they ask you to about period. So omega equals to 2 pi over t. So you ada 4 pi. Pi cancel. So your t akan jadi 2 divided by 4. So you akan dapat 0.5. 0.5 second. Okay, the next one, they ask you to find displacement. So displacement meaning we want to find y. Bila dia cakap displacement, they ask you about y lah. So kita akan guna y equals to, masuk ke? Aku tak tahu lah kalau ada orang nak masuk lagi ke, saya tak ni ambil. Tamai punya. Ni kelas mana ni? Oh, ni kelas T3. Ramai tak boleh masuk. Okay, ada lagi? Tak ada? Tak ada kot. Ada. Ada Syahir lagi mau masuk ni. Orang dah habis dah. Tak apalah, tengoklah rakaman nanti. Okay, ada lagi. Sepatutnya ada 24 tambah 25. Sepatutnya ada 60 lebih 75 student kat sini dalam ni. Dia tak, saya pun tak tahulah apa yang dia ni. Okay, ada lagi? Tak ada? Bawah 49, mana lagi? 75 tu 89, ramai lagi tak masuk ni. Lumayan lagi Syahir dia punya ni. Okay. Dah ramai tu, so saya tunjukkan lah sementara nak tunggu kawan awak tengah masuk-masuk tu. Mana lah benda tu? Kat situ, kat sini. Ini adalah, tapi tak seronok sebab saya tak tahu awak punya betul ke tak betul. So ini adalah ranking kelas untuk berdasarkan ujian selaras hari tu. H2P3 dia dapat nombor 2. H2P4 dia dapat 28. H2P5 dia dapat 11. Serius nombor 2? Ya, nombor 2. H2P3 nombor 2. Nombor 1 H1P7 kot. P7 lah. Oh. So saya nak cakap bahawa lecturer yang sama tapi macam-macam nombor dah dapat ni. So tolong pastikan ini ujian selaras ni tak tahulah betul ke tak betul ke, menipu ke apa ke, meniru ke apa kan. So harap tolonglah, nasib baiklah tak kelas paling 60. Okey lah juga tu tapi di H2P4 ni tolonglah naiklah, semoga naiklah awak. Okey dah. Saya masuk InsyaAllah. kepada ni. Alright. Tak ada dah saya tak ambil, tak ada siapa-siapa dah. Tak ada dah itu. Okay. So kita masuk kepada number D. Okay, kita substitute. So dia akan jadi 8 sin 4 pi. So TU adalah 0.2.
please remember this one, mode radian. Calculation mesti guna mode radian. Okay, so macam mana kita nak buat ni? Kejap, calculator saya ni. Saya bawa ke tepi. Ni. Dah lama tak main calculator ni. Sin, tu ada ramai lagi nak masuk tu. Okay. So dia akan jadi sin 4 pi darab 4.7. pi darab 0.2. Okay, 4.7. so darab 8. So dapat jawapan 4.7. Unit adalah apa kalau displacement? Meter. Okay. Tak nak menyebut lah. Okay dah, masuk kepada soalan number 2. The displacement of particle on simple harmonic motion is given by this equation where y measure in cm, t in second. So please be careful unit. So yang akan berangkat awak nanti dalam exam adalah unit. Bukan tak tahu buat sebenarnya dah belajar dah pun. Sayang because this one please remember 23 mark. You want to make it, kita nak kalau boleh dapat 23 mark. Okay, so kita tulis formula dia y equals to 4 sin 10 pi t. So bawah tu you letak general equation. Tapi tak bising. Okay. So yang ini adalah 4, yang ini adalah omega 10 pi. Okay, soalan pertama dia minta adalah out. So kita nak cari Vmax. So Vmax sama dengan out. So AU adalah 4 please be careful ini dalam cm. So omega U adalah 10 pi. So you akan dapat 40 pi, unit adalah cm as negative 1. Kalau tak nak buat, kalau nak tukar pun boleh, tak nak tukar pun tak boleh, boleh juga, tak ada masalah. Kalau tak nak tukar lagi senang lah. Tapi sebenarnya bagusnya tukar semua dalam SI unit. Okay, number B. They ask you to find velocity when y is 3 cm. So what we need to do, kita kena, okay, ingat tak formula V? Formula V ada dua, iaitu V equals to R cos omega t, satu lagi plus minus omega square root a squared minus y squared. So one we will use this adalah tengok pada soalan. If you look at the question, they give you y. So mana formula yang ada y? Ini. Ini yang formula yang ada y. So jangan pakai yang inilah. So bila nak pakai yang ini bila they give you time. So you use formula y. So plus minus omega is 10 pi square root your a is 4 squared minus 3 squared. So make sure kalau you tak tukar, jangan tukar satu apa pun. So everything semua ni saya tak letak tukar. Biar saya buat je dalam unit cm. So dalam kes ni square root 4 squared minus 3 squared. So I get this answer times 10 pi. So my answer is 83.12. Unit adalah cm as negative 1. So biar jawapan awak dalam cm lah kalau you tak tukarkan dia. Okay. Question number C. They ask you to sketch a graph of V against T. So ini adalah graph cos. Macam mana you tahu dia graph cos? Sebab dia start dengan sin. Lepas start dengan sin, V akan jadi cos. So pertama sekali kalau tak tahu nak buat apa, buat je dia punya ini. Buat dia punya table. Table pula. Dia buat dia punya axis. And then time, second. Okay. This one adalah graph sin pergi cos. So you punya ni adalah out. Out cos omega t. So your graph adalah positive. So cos dia start dengan maximum number amplitude. So graph dia akan jadi macam ni. Only make one cycle Jangan buat graph macam ni Apa beza ni? Ini dia ada amplitude lagi. Dia tak start. Ini maksudnya ada feed. Dia bukan start daripada amplitude. Kalau saya buat dia punya dia punya pendulum, seolah-olah you tengah start dekat tengah-tengah. So be careful masa you nak buat tu, make sure you start dekat puncak dan terus turun. Jangan nak naik atas. Mesti puncak dan turun. Okay.
So yang ini adalah out. So out because we already know the value. Jangan buat out. Tulis nilai dia. So nilai dia adalah A is 4. A is 4, omega is 10. So inilah Vmax ni. So 40 pi. So this one negative 40 pi. So this one find the omega. So omega equals to 2 pi over t equals to 10 pi. Pi can cancel, so you can get the t. So your t will become 2 over 10. So it's 0.2 lah. So here is 0.2. Make sure mesti ada label ni, amplitude and period. Tak label lain pun tak ada masalah. Mesti ada label you punya axis. Okay, boleh? Boleh madam. Boleh madam. Alright. Okay, kita masuk question number 3. At the one end of tuning fork. Tuning fork tu yang mana? Tuning fork tu yang bentuk macam garpu tu. Lepas tu you ding, dia akan vibrate. Sebenarnya dia akan membuat HHM lah. Because kenapa dia HHM? Dia adalah predict motion. Dia oscillate at from equilibrium. So dia adalah sejenis HHM ya. Okay, so they give you amplitude. So ada amplitude, unit mm, be careful, kita tak suka unit ni. So kena darab 10, negative 3. They give you period t. So they ask you to determine maximum acceleration. Okay, so how to do this? Okay, formula semua ada kat depan tapi takut orang tak tahu je nak pakai macam mana. Okay, kalau kita tengok yang ini 3A, they ask you to find A max. Okay, A maximum. I'm not sure lah kalau yang awak punya ni, kita tengok ada ke? Saya tak ada lah dia punya ni. Formula, list formula. Tak download list formula. List formula. So list formula you adalah this one. Tapi yang ini adalah lama punya ni. Saya tak ambil yang baru ni. Tak sempat nak download yang baru. Okay. So kalau you tengok ni ini. Ini adalah list formula lah. Negative omega squared x. Tapi dulu adalah x. Sekarang ni dia adalah y lah. So kita pakai y. Okay. So kita pakai negative omega squared y. So maximum mesti guna yang ini. So omega adalah 2 pi over t. So this one squared. Y dia adalah amplitude lah. Because this one they ask you about maximum. So y tu ganti dengan amplitude. So 0.5 times 10 negative 3. Okay, so you will get negative 2 pi over t. So your t is 0.001 squared darab dengan, so you akan darab dengan 0.5 times 10 negative 3. Okay, so what the answer you will get here? So 2 pi divided by 0.001 squared, so you get this answer times 0.5 power of negative 3. So the answer is negative 1.97 times 10 power of 4 ms negative 2. Ms ke? Betul lah. Betul tak jawapan ni? Tak tahulah jawapan ni betul tak. Kita check ni jawapan ni. Madam. Kita pakai R square madam. Pakai? R square. R squared. Amplitude omega square. A equals to R omega squared. Amplitude ada. A omega squared. Kenapa? Ada ke A maximum? Ada A maximum R squared. Benda apa? Dia benda positif 1.74. A maximum. Tengok mana tu? Mana? Sini. Lah, R squared. Ya, A R squared. Betul-betul. So guna A max. Use dah. Lagi senang hidup awak. Terus je guna R squared.
Dalam list formula tu ada ke R square tu? Dekat buku tutorial tu, list formula saya rasa tak ada R square ni. Ada tak R square ni? Macam tak ada je madam. Tak ada rasanya. So kena hafal je siapa yang nak pakai ni. So you kena hafal. Ada dua yang you kena hafal iaitu Vmax R. Kalau Amax adalah R squared. Sebab soalan ni agak famous. Siapa yang dah buat past year dia akan nampak banyak soalan tanya pasal Vmax dan Amax. Okay, soalan number B. They ask you to find acceleration when displacement is 0.1. Okay, yang ni tadi jawapan dia tadi tu lah. Berapa jawapan dia? 1.97 times 10 power of 4. Unit ms negative 2. Okay, question number B, they ask you to find acceleration. So acceleration ada dua formula iaitu negative R squared sin omega t ataupun negative omega squared y. But since they give you displacement, so kita akan pakai yang displacement lah. Yang ini kita tak pakai. Sebab apa? Yang ini you use when they give you t only. So A equals to negative omega u adalah 2 pi over 0.01 squared yu adalah 0.1. Okay, so you akan dapat jawapan 2 pi divided by 0.001 squared. So darab 0.1. So your answer is negative 3.9495. 3.95 times 10 power of 6. And the unit adalah ms negative 2. So itu jawapan dia. Okay, question number C. Deduce the expression of y. Madam. Yeah. Dia bagi 0.1 mm. Kena tukar dia jadi meter dulu. Okay. They give you y adalah, bagus. Thank you. So this one I kena darab 10 power of negative 3 lah. Okay, so this one kena tukar balik. So 2 pi divided by 0.001. So I get the answer I squared then times with 0.1 power of negative 3. So my answer will become this one but power of 3. Okay. Right then, QQ. Alright, the next one. They ask you to deduce the expression of y in terms of t and assume that when t is 0 is at the end of equilibrium. So what is mean by when t is 0 is at the end of equilibrium, meaning dia start dengan sign lah. Kalau dia kata assume when t is 0, the end is at maximum amplitude. So graph cos. Atau dia kata assume when t is 0 is at the end of minimum amplitude ataupun negative amplitude. So graph you kena start dengan negative cos. Please be careful dengan wording tu. Okay, so because dia dah cakap dia start dekat equilibrium, maksudnya pendulum saya tu start dekat equilibrium lah. So ini pendulum, so when y 0, t is 0. So dia start dekat situ lah. Okay, so general equation y equals to a sin omega t. So y equals to a. What is your amplitude? Is 0.5. So darab lah 10 negatif 3 sebab saya nak buat jawapan akhir tu dalam unit meter. Okay, so sin omega is 2 pi divided by 0.001 and t biar je lah t because in term of t Okay, for this one selalunya pi kita tak akan darab. We only just divide 2 divided by 0.001. So you get the answer is 200. Betul tak? Okay. So my final answer adalah y equals to 0.5 times 10 power of negative 3 sin 200 pi t. Make sure after sin mesti bracket. Lepas sin mesti bracket. Kalau sin tak ada bracket, tolong leraikan dia supaya dia ada bracket. Darabkan 2 pi tu ke dalam. Okay, this is not the final answer. Buat macam ni tak dapat markah lagi full. So kena tulis where y in meter
and T in second. So please make sure ingat, in physics mesti ada unit. Final answer kena ada unit. Unit because JU1, jawapan unit 1 markah. Even though your expression is correct but you don't put the unit, you will get 0. Because they only 1 mark, dia tak ada 0.5 mark, tak ada. Dalam matrik dia tak ada separuh markah, tak ada. Dia ada either 1 or 0. So sayanglah you dah pandai dah buat ni tapi you terlupa nak letak unit. So please be careful, unit wajib ada. Okay, masuk kepada question number 4. They give you displacement particles in simple harmonic motion by equation. Okay, equation ni kita buang ni. Pi/3. So dalam you punya syllabus tak ada phi. Okay, where y in meter, kita suka t in second. They give you when t is 4, determine the displacement. So we want to find displacement. Substitute je lah. So y equals to 5 cos 2 pi 4. Cuma be careful, ini mesti dalam unit radian. So cos 2 pi darab 4. So you dapat ni darab 5. So your answer is 5. And 5 apa? Meter. Mesti ada unit Okay, this one is number A. Number B, jawapan dia tak sama lah dengan belakang sebab saya dah buang dia punya pi/3 tu. So your answer will be not the same. Okay, number B. So they ask you to calculate velocity. Ni you kena ingat lah. Your general is y equals to 5 cos 2 pi t. So to get V, after cos akan jadi apa? Negative sign. Kena ingat. After cos mesti ada negative sign sebab dia from differentiate actually because V adalah differentiate dy over dt. Disebabkan yu adalah cos, so differentiate cos akan jadi negative sign. Tu sebabnya you dapat negative sign sebab because of differentiate. Okay, so ini akan jadi out. Apa-apa pun depan ni mesti out. Okay, sign ikut je 2 pi t. Mesti sama saja. So AU adalah 5. AU adalah 5. AU adalah 5. Omega U adalah berapa omega sini tadi? 2 pi. So omega U 2 pi sin 2 pi t. So you will get negative 10 pi sin 2 pi t. Kenapa saya rasa macam saya buat benda yang menyusahkan saya? Ada tak cara lagi senang? Ke semua orang buat cara macam ni? Tak tahu lah, macam ni je kot. Sama je cerita. Semua orang buat cara macam ni. Sebenarnya ada cara lagi senang. Okay. So kalau awak buat macam ni, awak kena substitute lah. Sin, bagus je nak buat macam ni, maknanya awak faham bila awak kena ni. Tapi cara ni cara tak bijak lah sebenarnya. T awak berapa ni? 4. Okay, awak kena masukkan nilai sini. Kecil ni. A4. Okay, so kita akan dapat sin 2 pi times 4 darab 10 pi. So your answer will become 0. Oh yelah sebab sin tu adalah 0. So you akan dapat 0 lah. Okay, 0. Unit adalah ms negatif. Okay, sebenarnya kalau awak perasan, ingat tak formula V ni ada 2. Iaitu formula dia adalah V equals to R cos omega t, satu lagi plus minus omega square root A squared minus Y squared. But madam, they give you T. Yes, they give you T, but actually you already find the Y when T adalah for the Y is 5. So boleh direct terus guna formula belakang ni. Sebab apa? Bila T 4, memang dia akan sentiasa 5 saja. Dia tak akan pergi tempat lain lah.
So V adalah sama dengan plus minus omega U adalah tadi 2 pi. So darab dengan A amplitude adalah 5 squared minus 5 squared. So I will get terus automatically 0. So ini adalah cara budak bijak lah. Faham tak? Faham madam. Sebab you kena faham. Graf dia memang you kata madam dia nak T adalah 4. Okay, bila T adalah 4, Y dia dapat let's say 5. Ini Y. So bila graf dia adalah V lawan T, dia nak 4. Okay, the Y still lagi dekat 5. So you just use the Y at 5. So directly. Kalau saya pun saya akan pakai yang ini lah. Because this one is better daripada you nak kena differentiate ni pening kepala. So better guna yang ni lah. So once you dapat je nilai Y at that particular time, you boleh masuk je dekat formula yang guna ada Y tu. Okay, macam contohnya number C ni. Okay, number C ni dia suruh cari A. So you know you akan guna omega squared Y. Okay. So omega adalah 2 pi squared. So 5. Kenapa guna 5? Because they ask you particular time. Time you adalah 4. Dah tetap 4. You takkan ubah. So terus direct guna yang tu. Okay, this one you akan dapat 2 pi sama dengan square ya. Jangan buat 2 pi square. Itu you buat 2 pi square. Kita nak 2 pi tutup bracket square. Darab dengan 5. So the answer is 90.12. So 197.39 lah. Ataupun 199. Apa tadi lagi? Sebab ni calculator ni dalam bentuk power ni. 7 times 10 power of 2. 2. So unit MS negative 2. Okay. Boleh tak? Ada negatif ke depan? Sorry. Yes, ada negatif. Jangan lupa tinggalkan negatif je. Kenapa dia negatif? Okay. Sebab Tak tadi A adalah directly proportional dengan apa? Negatif Y. Y you 5, bukan negatif 5. So A you mesti negatif. Tapi kalau Y you negatif, so A awak akan jadi positif. Because A and Y must be in opposite direction. Apa maksud Y positif? Maksudnya dia duduk kat sini lah. Y dia 5. So A dia mesti ke sini. Mesti opposite. So that's why our answer mesti negative. Okay, question number D. They ask you about phase. Phase. Apa simbol phase? Tak tahulah, tak pernah belajar. Jangan cakap tak pernah belajar. Phase tu simbol dia yang mana? yang Lepas tu lah. Yang mana? Yang mana ni? Y equals to A sin omega T. Yang mana phase? omega T. Ya, phase ni yang dalam bracket ni. Ini phase. Bahasa Melayu dia fasa. Phase. So phase adalah dalam bracket omega T. Okay, dalam case you dia bukan, dia adalah omega T you adalah, so phase, tulis je. Phase equals to 2 pi T. Yang saya ambil tu lah 2 pi T tu. Okay. So T you adalah dia nak dekat 4. So you akan dapat lah. Okay, jawapan akhir tak boleh dalam bentuk radian. So 2 pi darab 4. So you dapat jawapan 25.13. 13 unit. Apa unit dia? Tak tahulah unit dia apa ni. Rad je. Unit dia adalah radian. Rad. Sebab Kenapa tak ada pi madam? jawapan akhir tak boleh ada pi. The final answer mesti nombor bulat. Memang macam tu Ya, kecuali masa yang Y sama dengan 10 sin 200 pi tadi. Ini boleh. Boleh dalam bentuk pi. Yang ini tak boleh. Mesti dalam nombor bulat. Pi tu dia kalau dia bukan jawapan akhir, dia boleh. Kalau dia adalah jawapan final, cannot ada pi. Kena cancelkan pi tu. Okay, kita masuk question number 5. Okay, question number 5. Kalau boleh kita habiskanlah this week. Sebab maksudnya masa cuti nanti boleh sambung sikit lagi. So and then masuk chapter 8. Sebab chapter 8 tu pasal tengok panjang juga tu.
Kita tinggal lagi 2 chapter. Chapter 8, chapter 9. Lepas tu habis. Nak exam. Anak saya kata ye. Okay, soalan nombor 5. Diorang yang nak exam. Okay, nombor 5A. The following graph above 9.1 show the variation displacement y against t and y against t. Please be careful on the unit. Unit you okay, tak ada masalah dalam unit SI. So this one is the same situation. Maksudnya kalau saya suka bayangkan pendulum. So kalau case macam ni, pendulum you bukan start dekat equilibrium, dia start dekat maximum because y dia adalah 2. So when t is 0, y is 2. So berada di puncak lah. Okay, so they ask you to determine frequency. Apa simbol frequency? F. Okay, what we can, that's why they ask you to analyze graph. So you kena tahu baca graph. So bila y, ini adalah A, ini adalah apa? Out. So you ada A, you ada out. So out adalah sama dengan 6. A adalah 2. So you can get the omega. So 6 divided by 2, you get 3 lah. Red as -1. But they don't ask you about omega. They ask you about frequency. So what is the formula frequency? 2 pi f equals to 3. So f equals to 3 divided by 2 pi. So 3 divided by 2 pi. So the answer is 4.77 times 10 negative 1 Hertz. Ataupun 0.48 kot, sama je kot Hertz. Betul tak jawapan ni? Tak tahu ni, saya tak tahu ni. Saya tak tengok jawapan ni. Betul madam, betul. Okay. Alright, question number B. So question number B also they ask you to calculate frequency. So this one is graph y against t, A against t. Okay, what we can know about the graph? If they give you this one is y, this is A. This one is r squared. So you ada r squared, this is 10. Your A is 4. So you can get the omega. So your omega is 10 divided by 4 square root answer. So you get 1.58. 1.58 red as -1. So equals to 2 pi f. So you can get the f lah. Saya terus direct tau. Bila bukan jawapan akhir, jangan guna 1.58. You kena guna the whole number here. So just divide by 2 pi. So you can get the answer lah. So the answer is 0.25 Hertz. Kalau dia bukan jawapan akhir, jangan bundarkan awal-awal. Dia sebenarnya tak boleh bundarkan awal-awal. You kena ambil the whole number. Calculator tu lah, you tarik terus semua. Okay, dah. Number 6. Ni graf mangkuk ayun tu. Okay, apa yang kita dapat kat graf mangkuk ayun ni? Ini adalah amplitude, ini adalah negative A, ini adalah, actually ini adalah tutup dia semua ni. Ini adalah U maximum lah. Ataupun sebenarnya ini adalah total energy. Okay, so they ask you to determine amplitude. Okay, berapa amplitude saya? So amplitude saya senang je, 0.15 meter. Number B, they ask you to find period. Apa simbol period? Period, T. Macam mana nak dapat T ni? Apa yang you ada kat sini? U sama dengan apa? Half MV. M omega squared Y squared. Okay, U saya ambil pada maksimum 18. Mass, ada tak dia bagi mass? Dia tak bagi mass 1 kilo, ada ni 1 kilo. Omega 1.25. Y kita ambil paling maksimum lah. Kenapa I ambil 0.15? Because when 18 baru dapat 0.15. So saya boleh dapat omega. After that, omega adalah sama dengan apa? 2 pi over T. I want to find T, bukan omega. So yang ini macam mana nak buat ni? 18 times 2. So you get the answer divided by 0.15 squared. So and then square root answer. So this is my answer. So I get 40. Okay, 40 and then 2 pi divided by answer. So my answer is 0.16.
Betul ke? 0.16. Betul. Formula ni tak perlu hafal. Given. Tapi takut orang tak tahulah nak pakai formula apa. Itu yang masalah dia. Masalah dia sebab awak terlalu nak cari kat depan tu pun tak tahu. So kalau boleh please familiar dengan formula depan-depan tu. Itu saya panggil tu nyawa. Dia yang boleh tolong awak. Nota tak boleh tolong. Nota tak boleh masuk dalam exam. Yang boleh masuk dalam exam itu formula given tu. Kalau formula given tapi you tak tahu nak pakai tu tak ada guna baik formula tu yang bagi. So at least you know. Kalau nampak ni U. Okay, ini graf U. How do you know U? Kalau dia tak bagi ini U, you tahu ini bentuk U. Ni bentuk U mangkuk. Okay, question number C. They ask you to calculate velocity when Y is 0.1. Okay, again, when they give you Y, jangan nak differentiate. Terus je guna plus minus omega square root A squared minus Y squared. So plus, mangkuk. So omega adalah 40, AU adalah 0.15 squared minus your Y is 0.1 squared. Okay, so 0.15 squared kan, squared minus 0.1 squared. Square root answer times 40. So your answer will be plus minus 4.47 ms negative 1. Please letak je plus minus. Kenapa kena letak plus minus? Because we don't know dia bergerak ke mana sekarang ni. Dia gerak ke kanan ke kiri, sebenarnya dia bergerak ke kanan lah ni. Kalau sebab YU positif kan. Tapi biar je your answer. Kenapa ada positif negatif? Because pendulum tu kan gerak dua arah. To the right and to the left. So just leave your answer in plus minus. Okay, question number D. They ask you to calculate force. Apa formula force? Force equals to MA. Itu je yang saya tahu. Kalau saya jadi awal saya tahu itu je. F equals to MA. Okay. M mana tak? Ada 1 kilo. Macam mana cari A? VOT. A apa yang dia experience? Yes, A yang dia experience adalah negative omega squared Y. Kenapa ni? Ini apa benda ni? Ini adalah restoring force. Saya tak boleh guna F equals to Kx because I don't have the spring constant. Mana ada spring constant dalam ni? Boleh ke cari spring constant? Ya, awak ada US kan? US sama dengan, guna yang apa tu? Kamau. Apa? Kmau. Oh. Okay, M omega squared. Boleh kalau nak guna yang F equals to Kx lah, boleh. Boleh juga nak guna tu. Tapi kalau saya guna MA sebab tahu je formula force MA. Tapi A now, ingat AU bukan acceleration ya. AU memang acceleration tapi acceleration due to the restoring force. Masa mula-mula sekali saya ajar dekat chapter ni, saya cakap ini adalah you tarik dia ke bawah. Your Y is going up tapi your A mesti opposite direction. Sebab restoring force you adalah ke atas. So you boleh je guna formula ni yang OBHHM. So ini 40 squared, YU adalah 0.1. So you akan dapat A lah. Kenapa negatif madam? Ya negatif sebab YU positif. FU mesti negatif. So 40 squared times 0.1. So you dapat negative 1.6 times 10 power of 2. So substitute here. So jawapan you dapat sama je lah. Negative 1.6 times 10 power of 2 Newton. Samalah negatif. Negatif. Buat negatif sebab dia adalah restoring force punya. Mesti ada negatif tu. Tak boleh tak ada negatif sebenarnya. Sama je lah. Negatif 160 Newton. Okay, boleh? Boleh madam. Okay, question number 7. Baguslah buat online laju. Tak tahulah dia buat apa, dia makan ke, dia tidur ke, dia main game ke, tak tahulah. Okay, saya suka soalan nombor 8 senang. Nombor 8 saya tak nak buat. Sebab apa? Gerah mangkuk ayun. Buat dah sendiri.
Okay, nombor 7. So they give you graph U against Y, they ask you to calculate frequency. So U equals to half M omega squared Y squared. So U is 1 half, mass 1 kg. Tu soalan tadi sama ke? Dia kurang sama kan? Omega squared YU adalah 0.1 squared. So omega boleh dapat. Saya rasa ni dia tak tahu nak bagi soalan apa ni. Okay, so yang ini 2 bahagi 0.1 squared. Square root answer. So I get this. 1.41 times 10 power of 1 equals to 2 pi f. So I want to find f lah. So divide by 2. Tak boleh. Answer divide by 2 pi. So my answer will become 2.25 Hertz. Okay, question number 8 saya tak nak buat sebab graf mangkuk ayun senang sangat. Okay, graf number 9. Okay, they give you mass suspended vertically. So vertically macam ni lah. Okay, they give you spring constant. K is 20. Then they give you the block distance Y adalah 2 cm from the equilibrium. So that is your amplitude actually. Because dia kata the block is pulled by distance 2 cm from equilibrium. So itu paling maksimum lah yang dia tarik. So the question asks you to find period. So what the formula of period? So yang ini memang kena guna K-mau tu lah. Yang ini pun tak bagi dalam exam, dia kena hafal. So K20 mass adalah 100 gram. So times 10 negative 3. So omega adalah 2 pi over T, but then you need to square lah. Sebab we want to find T. Okay, macam mana nak buat ni? Kita rearrange lah. So T square equals to 100 times 10 negative 3, 2 pi squared divided by 20. Okay. So 100 power of negative dia dah negative 3 times 2 pi squared dia, bukan pi 2 pi squared, dia 2 pi bracket squared divide by 20. Okay, and then square root answer. So your answer will become 0.44 second. Okay, question number B. Question number B, they ask you to find V maximum. Apa simbol V maximum? Out. So V max equals to out. So AU adalah 2 cm. So 10 times 2 power of negative 2 because you want to change into meter. Omega tadi you dapatlah 2 pi divided by T, 0.44. So you can get the value of V max. So 2 times 10 power of negative 2 times 2 pi divided by 0.44. So your answer is 0.29 ms negative 1. Okay. So tak ni? 29 ke 28? Kenapa dia 28? Saya dapat 29. Saya dapat 29, saya tak dapat 28. Saya direct Okay, question number C, they ask you to find total energy. Apa simbol total energy? E, bagus. E ada formula dia kan, dia nak bagi E sama dengan half M omega squared A squared. Itu adalah formula total energy. Awak ada 3 tau energy awak kena tahu. U, K, E. Kalau K adalah half M omega squared A squared minus Y squared. Kalau U half M omega squared Y squared. Kalau E adalah half M omega squared A squared. Macam mana saya hafal? Tak susah pun. E sama dengan K plus U. So U ni hafal. So E ni pun kalau awak boleh hafal lah. So maksudnya hasil gabungan ni dengan ni akan dapatlah K ni. Tak nak hafal pun tak apa, ada je dia bagi. Tapi kena tahulah U ni apa, K ni apa, E ni apa lah. Okay,
M adalah berapa tadi? 100 darab 10 negatif 3. Omega adalah 2 pi divided by 0.44 squared. AU adalah 2 times 10 negative 2 squared. Please be careful ya. Banyak sangat squared ni. Selalunya squared ni lah you suka hilangkan dia. Okay. So 100 kuasa negatif 3 darab buka bracket 2 pi. Banyaklah 2 pi bagi 0.44 tutup bracket squared plus buka bracket 2 power of negative 2 squared. Salah. Power of negative 2 squared times 1/2. Saya terlupa nak tak 1/2 tadi. Okay, so jawapan dia adalah 20.39 Joule. Sebab apa Joule? Unit dia adalah, betul ke selain pula jawapan ni? Jawapan dia 4. Kenapa sebab 20 ni? Ada saya salah. Betul ke formula ni? Medan tadi tekan tambah dekat calculator. Oh, saya tekan tambah Oh, tambah. Salah. Darab. Pergi clear pula. 100 power of negative 3 darab 2 pi divided by 0.44. Tak boleh ke atas. Squared times 2 power of negative 2 squared times 1/2. Yes, jawapan dia adalah 4. Kenapa I dapat 4.08 times 10 negative 3. Betul tak? Betul. Okay, soalan number 10 and number 9. Banyak pula soalan dia. Okay, soalan number 10 and number 9. Okay, they give you number 10. Dia bagi you formula y equals to 10 sin 20 t. Determine the length of the pendulum when it have same period as the particle. Ni guna mark dengan LG tu Okay. So ini apa ni? Ni apa ni? Pendulum. Kalau pendulum kita guna LG. So pendulum kita guna LG. Okay, lepas tu apa benda ni? Apa ni? Dia kata bahawa dia sama period dengan particle. Okay, bila dia give you any equation, so write balik and then bawah tu letak general equation. 10 sin 20t. So bawah ni y equals to a sin omega t. So this is your omega lah. So omega u adalah 20 sama dengan 2 pi over t. So tu adalah 2 pi divided by 20. So saya samakan lah ni. So 2 pi divided by 20 equals to 2 pi square root length over 10. Kena guna G dia kalau dia bagi 10 guna 10. Okay, apa boleh cancel? Yang boleh cancel 2 pi mati. So you tinggal 1/20 square root L over 10. So your L will become 1/20 squared times 10. So 1/20 squared times 10. So jawapan dia adalah 0.025 ataupun biar je lah jawapan dalam power. So length U 2.5 times 10 negative 2 meter. Kenapa dia buat negative power 4? Apa benda ni diorang kira ni? Saya dapat 25 tau, saya tak dapat 24. Awak dapat apa? Dia pakai 98 tu. G tu. G dia buat 9.81 kot rasanya tu. Okay dah, soalan terakhir. Okay, dia bagi object mass, dia bagi spring. Ni kena guna mark. Ingat mark lah kat rumah tu, mark. Okay, so they ask you to determine the new mass of the period when it's reduced 0.5. Ada soalan reduce pula. Okay, so yang ini adalah soalan mark. So bila ada soalan dia tanya pasal new ni, saya suka pecah dua. Sebab apa? You need to compare actually. Okay, so you divide by 2. So ini the old one, ini the new one lah. So they give you the old period adalah 1.0. 1.0, T1 lah. So T2 I
But the mass 1 adalah 0.1. Mass 2 adalah dia suruh cari. Oh, period tu dia bagi. Sorry. Mass 2 dia suruh cari. Period 2 adalah reduce 2. What is mean by reduce 2? Tolak ke ataupun ambil je? Ambil je. So, reduce to 0.5. So, ambil je lah 0.5. Okay, now kita akan guna formula mak. So, T equals to 2 pi square root M over K. Okay, selalunya kalau ada dua, you akan buat ratio. Okay, you bahagi je. 1, kita nak cari 2 kan. So, make it 2 as a main character. 2 divide by T1. Mana boleh bagi macam ni? Bahagi 2 pi square root M1 K. Okay, apa yang boleh buat? T2 adalah 0.5. T1 adalah 1.0. Okay. 2 pi mati. K pun mati. Kenapa K mati? Sebab still using the same spring. K adalah constant, depend on the material. Okay, so dia akan jadi square root M2 over M1. So 0.5 divided by 0. M2 you want to find, M1 you adalah 0.1. So you can determine M2. So kalau ada perbandingan, dia suruh cari new ke apa, buat je bahagi, ratio. Okay, so 0.5 divided by 1 and then I square it. So I get this one. So darab 0.1. So the answer is 22.5 power of negative 2 kg. Ataupun dalam arti kata lain 0.0. Samalah. Kalau saya suka letak dalam bentuk power lah. Okay, habis dah. Okay, boleh? Boleh madam. Boleh. Boleh ke tak boleh, kena bolehkan lah. Tak tahu. Tengoklah balik rakaman ni. Okay, so I will stop here. So stop dengan atas Pretty Farah as well. Okay, siapa yang tukar email itu kena tapi tadi saya check hanya seorang je tadi tu yang kena hantar balik. Yang rasa lain semua dah hantar dah assignment. Please assignment due date dia adalah Jumaat ni. Rasanya tinggal Nadia seorang je hantar lagi. Nadia dah hantar Nadia? Ke Nadia tak wujud dah? Hujan. Bye Okay madam. lah, bye. Thank you madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Bye. Bye. Bye semuanya. Bye. Bye. Thank you, madam.